pusing mencari bahan bacaan? Apa? Perpustakaan terlalu jauh? Atau tidak mempunyai bahan bacaan yang dikehendaki? Jangan risau! You Pustaka kan ada! You Pustaka atau Ubiquitous Library bermaksud perpustakaan pada bila-bila masa, di mana sahaja. Ya, bila-bila masa dan di mana sahaja. Pelbagai perkhidmatan yang disediakan oleh You Pustaka. Yang penting, tak perlu susah-susah. Apa yang perlu anda lakukan adalah daftar sebagai ahli You Pustaka atau keahlian atas talian. Setakat ini, 12 buah perpustakaan di Malaysia mempunyai khidmat You Pustaka. Misalnya, perpustakaan negara dan banyak lagi. Tak faham sesuatu, tanyalah You Pustaka. Untuk ahli You Pustaka, bolehlah mendaftar masuk ke portal You Pustaka dan berbual dengan pakar. Eh, perbincangan atas talian pun ada? Sudah tentu. Temui sahaja di forum pembincangan. Macam mana nak pinjam dan pulang buku dari You Pustaka ni? Mudah sahaja. Anda hanya perlu pilih buku yang menarik minat anda dan klik saja di sini. Jangan risau. Anda hanya perlu membayar kos penghantaran dan tunggu saja anda dihantar di muka pintu rumah anda. Pengulangan buku pula boleh dibuat di pelosok buku di perpustakaan kosong pilihan kecil. Bahan pinjaman pula boleh diperbaharui dan boleh ditukar juga. Eh, mudahnya! Kawan-kawan, apa yang penting? Daftar keahlian percuma sahaja. Bestnya! Jadi, mari